Selamat pagi, salam sejahtera. Isu hangat pagi ini, Anwar beri peluang kemuka soalan kepada Najib. Berita sepenuhnya. Ketua Pembangkang Dato' Sri Anwar Ibrahim memberi peluang kepada rakyat Malaysia mengemukakan soalan kepada bekas Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak sempena anjuran program debat perdana antara kedua-dua tokoh politik tersebut pada Khamis. Ujar beliau, orang ramai boleh mengajukan soalan menerusi ruangan komen di akaun Twitter rasminya pada Rabu. Esok ada debat dengan Dato' Sri Najib. Jadi kalau saudara berada di kedudukan seperti saya yang diminta untuk menanyakan satu soalan kepada Dato' Sri Najib, apakah soalan yang saudara hendak kemukakan? Tolong nasihat saya. Saya ingin membuka peluang kepada rakyat Malaysia untuk mengemukakan soalan kepada Najib. Balas jawapan ini dengan cadangan soalan Anda, katanya menerusi kenyataan dimuat naik di akaun Twitter milik rasminya pada Rabu. Kemuncak program debat pada minggu ini yang membabitkan Anwar dan Najib akan berlangsung di auditorium Matik pada jam 9 malam ini. Semua persoalan akan menjurus kepada Sapura Energi Berhad dan berkemungkinan tentang masa depan Malaysia. Orang ramai boleh menyaksikan debat tersebut di saluran Astro Awani, Facebook Sinar Harian, Malaysia Gazette dan Senchu Daily. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa pertimbangkan untuk tekan butang subscribe dan tinggalkan komen Anda sebanyak yang mungkin. Setiap daripada komen Anda amatlah dihargai. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Cintai Malaysiaku, kita jumpa lagi. Bye-bye.